Bu, aku tumbas nasi uduk, sayur kacang, ayam goreng. Bu, aku tumbas nasi uduk, sayur kacang, ayam goreng. Oke. Bu, aku tumbas nasi uduk, sayur kacang, ayam goreng. Oke. Bu, aku tumbas nasi uduk, sayur kacang, ayam goreng. Bener. Bu, aku tumbas nasi uduk, sayur kacang, ayam goreng. Oke. Bu, aku tumbas nasi uduk, sayur kacang, ayam goreng. Bu, aku tumbas. Mas, aku ayam.